bertemu kembali sekali lagi kita dalam rancangan debaran uh, pilihan raya umum ke-13 bersama kita sekali lagi Presiden Jati Datuk Dr Hasan Ali yang akan memberikan sedikit gambaran uh, bukan saja gambaran malah sedikit ulasan beliau selaku orang lama eh kita PM memariskan orang lama dan orang baru tapi kini kita kena tanya orang lama dahulu eh berkenaan dengan pertelingkahan Datuk eh pertelingkahan yang saya melihat perebutan kawasan-kawasan pilihan raya oleh parti-parti komponen bukan sahaja Barisan Nasional, hmm. PAS, Pakatan Rakyat dan juga Bebas. Hmm. Pandangan Datuk daripada sudut uh, perebutan kawasan tadi. Terima kasih. Terima kasih Encik Kamal, para penonton dan hadirin sekalian, ya. cerita mengenai perebutan kawasan-kawasan sama ada Cik Amal Don ataupun Parlimen Ini bukan cerita baru uh, Saya fikir saya saya masa tu uh, kecil sangat lagi lah uh, Dalam pilihan raya yang pertama dulu Yang kedua, yang ketiga Tapi dah mula dewasa uh, Remaja dewasa Pilihan raya yang ketiga, yang keempat, yang kelima Dan seterusnya Betul. agaknya pilihan raya yang ketiga belas sekarang ini Tapi apapun um, saya nak menyebutkan ya, Bahawa uh, pertelingkahan, perebutan Artinya tidak dapat kata sepakat tidak ada kemuafakatan, walaupun di awalnya telah ditentukan, dia punya presiden-presiden biasanya telah menentukan yang ini parti ini tempat ini parti Y, tempat ini parti Z, ini parti X memang gitu. Betul, betul. Tapi sebenarnya oleh kerana tiap-tiap parti itu ada ahli, tiap-tiap parti ada penyokong. Tetap parti ada orang yang bekerja keras. Tetap parti ada orang-orang bawah yang mengharap sesuatu daripada pencalonan ataupun orang-orang yang ditonjolkan itu berjaya mendapat pencalonan akhirnya berjaya bertanding menang. Bila menang aa, adalah sedikit kata orang macam bentuk habuan-habuan dalam bentuk berbagai-bagai bentuk. Eh, saya saya tidak mengatakan bentuk-bentuk ini bagus tak bagus dan sebagainya tetapi itu lazimnya dah berjuang bermati-matian, dah korban banyak, korban masa, korban wang ringgit, korban meninggalkan anak isteri dan sebagainya, sudah tentulah barangkali mana-mana manusia pun sebagai manusia mengharapkan sedikit imbuhan daripada orang yang pernah menajanya dahulu. Okey. Jadi sekarang ni tentang PRU yang ke-13 ni ada tak fenomena ini timbul? Oh, banyak. Dalam suat khabar, dalam blog, dalam portal kita dapati hari-hari sekarang. Terutama dalam minggu-minggu yang terakhir ini, banyak lagi kawasan-kawasan. Misalnya, saya ambil sebelah Pakatan Rakyat. Ada kawasan pertindihan di antara DAP dengan PKR. Kan? DAP hendak kawasan itu, PKR hendak kawasan itu. Ini biasanya kawasan campur yang mana pengundinya biasanya katakanlah dalam 40% orang bukan Melayu, 60% orang orang Melayu atau 60% orang bukan Melayu, 40% orang Melayu. Biasanya kawasan-kawasan campur yang macam ini biasanya kawasan ini ditandingi oleh PKR ataupun PAS juga dan biasanya kawasan yang majoriti Cina biasanya ditandingi oleh DAP. Tapi uh, bila bila DAP katakan diserahkan kawasan-kawasan yang Cina, majoriti Cina, tapi PKR pun mengatakan, saya pun ada calon Cina. Saya pun ada calon-calon yang winnable di kalangan orang Cina. Maka saya mempunyai hak untuk meletakkan calon yang boleh menang daripada PKR di kawasan itu. Sementara DAP pula kata, mana boleh daripada dulu kami bertanding. Daripada dulu kami tak pernah kalah. Macam mana kami nak serahkan kepada kamu? Ha, jadi kalau nak di, nak minta saya menyebutkan satu persatu kawasan tu banyaklah kawasan, -kawasan ...kawasan tersebut. Tapi dalam pengenalan seperti ini... ...dalam uh, episod-episod yang berikutnya, dalam segmen-segmen... ...yang berikutnya, barangkali saya boleh memberikan... ...beberapa nama kawasan, sama ada parlimen, sama ada don... ...yang menjadi uh, kawasan panas, yang menjadi kawasan rebutan... ...yang menjadi kawasan yang sehingga ini, Cik Kamal... ...belum ada keputusan sama ada A bertanding, parti A bertanding... ...atau parti B bertanding. Ataupun... Kadang-kadang dia orang ada ugutan-ugutan ni Kalau kamu tak beri aku, aku nak bertanding juga Tiga penjuru pun, tiga penjuru lah Walaupun diketahui Bila bertanding tiga penjuru itu Peluang untuk menang itu agak kurang Dibandingkan dengan kata orang Satu lawan satu, satu lawan satu jadi um, yang akhirnya saya nak menyebutkan tentang tentang perebutan ini kalau kita lihat um, daripada Perlis uh, sampailah ke Johor Baru daripada Sabah sampailah ke Sarawak fenomena ini ada. Hampir kebanyakan kawasan fenomena ini ada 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 berlaku hanya yang membezakan antara kawasan dengan kawasan itu adalah just a matter of degree. Ada darjahnya yang terlalu tinggi pergeserannya, ada darjah yang yang lemah sedikit pergeserannya. Tetapi apapun Inilah politik dan inilah realiti politik. Ya. Yeah. Okey Datuk, tadi uh. kita bercerita, bercerita tentang kawasan panas dan juga pencalonan. Yeah. Terdapat sedikit isu lah kalau Datuk boleh ulas bagaimana uh, satu satu parti telah mencalonkan uh, dua nama yang bukan orang Islam iaitu parti PAS lah mm. telah mencalonkan di dua kawasan tetapi bukan Islam. Pandangan Datuk pula. <coughs> Saya punya pandangan begini um, saya yang pertama sekali saya rasa tidak ada masalah walaupun PAS merupakan parti Islam tetapi orang bukan Islam bertanding nak menggunakan lambang PAS Mas, betul tak? saya rasa tidak ada masalah begitu juga AMNO AMNO pun kadang-kadang bukan ahli AMNO orang bebas tetapi dibenarkan menggunakan lambang AMNO atau lambang barisan nasional atas sesuatu muslihat muslihat politik. Jadi ini saya rasa tidak ada masalah dari segi undang-undangnya pun tidak ada masalah. Yang saya kira dari segi syaraknya pun barangkali tidak ada masalah. Tetapi yang yang saya nak sebut um, biarlah kalau misalnya dibenarkan mereka bertanding pun biarlah atas satu-satu nisbah Aa, kan, misalnya daripada katakanlah 100 calon-calon um, PAS Mungkin diberikan 5% daripada calon yang sedemikian Tapi kalau misalnya kehendaknya 50-50 macam itu uh, Saya rasa itu sudah tidak mencerminkan uh, image PAS Sudah tidak mencerminkan wajah PAS yang sebenarnya Okey, okay, tu ada sebahagian juga daripada calon-calon yang telah ditentukan Untuk ditempatkan uh, di kawasan-kawasan Dewan Undangan atau Parlimen Yang telah uh, sama ada mereka pernah menerajui kawasan tersebut atau tidak hmm. tetapi yang saya nak minta Datuk ulasan adalah calon muda yang belum pernah terlibat dalam politik kancah politik tetapi diletakkan di kawasan parlimen Jadi okay. pandangan Datuk pula okay. Yang ini ya masuk pada pagi-pagi saya lah. Yang cantik yang cantiknya dia ada progression. Ya. Karena eh? maknanya ya. dia bertanding dulu di satu peringkat namanya don. Betul. Akhirnya setelah dia dapat training yang secukupnya ya. dia pergi kepada parlimen ya. misalnya. Selepas pergi pada parlimen bolehlah ditindik menjadi timbalan menteri, menjadi menteri. Akhirnya kalau betul-betul dia mempunyai talent diterima oleh satu negara, mungkin dicalonkan menjadi perdana menteri. Itu itu progression dia. Okay. Tetapi ada juga kadang-kadang dikata payung terjun, calon payung terjun. Okay. Ah, calon payung terjun ini tuan-tuan dan puan biasanya orang ni ada talent-talent yang tertentu kemungkinannya dari segi parti tidak dikehendaki dari segi pimpinan dah nampak dah potensi calon terjun ini payung terjun ni maka dia didatangkan atas nama payung terjun biasanya payung terjun ini aa, tidak tidak seronoklah orang-orang orang menerimanya pun dengan hati separuh hati orang Melayannya pun separuh hati tapi saya nak mengatakan dalam apa pun calon-calon payung terjun ni kita dapati ada sebahagiannya betul-betul maju. Masuk saja menang dalam pilihan raya kerana dia biasa dengan payung terjunnya tu, dia boleh terjun di mana-mana. Terjun dalam jawatan pun dia boleh, terjun dalam meningkat-meningkat kepada jawatannya pun boleh, terjun memegang jawatan-jawatan penting dalam parti yang asing bagi dia, akhirnya dia terima oleh kerana karismanya, oleh kerana kebolehan dan kemampuannya pasal dia terjun awalnya, maka kita dapati calon-calon yang semikian bagi sayalah patut dialu-alukan dan uh, tentang uh, tentang calon muda tadi Uh, yang uh, seragam katakan ya, uh, dia terus-terus bertanding dan terus-terus masuk bertanding di bahagian dalam parlimen misalnya bagi saya bagi saya lah bagi saya mungkin tak cukup training saya pernah jadi ahli parlimen jadi saya tahu perbahasan dalam parlimen saya tahu bidang-bidang yang dibahaskan dalam parlimen saya tahu juga apa implikasi seseorang yang menjadi ahli parlimen duduk dalam parlimen membahaskan sesuatu usul membahaskan suatu undang-undang tapi dia suntuk fikiran tak nampak jalan tak nampak macam mana nak bercakap, tak nampak macam mana cara ni dia nak berbahas dan sebagainya, akhirnya malu pada dirinya, malu pada sahabat-sahabatnya dan parti pun malu dan malu yang sedemikian ni pada saya kalau dapat diatasi daripada awal semasa pencalonan, masa pemilihan dia dibuat sama ada peringkat negeri atau peringkat parlimen. Ya. Okey. Terima kasih uh, Datuk Dr Hasan. Uh, kita telah pun mendengar ulasan uh, yang begitu ikhlas daripada Datuk Dr Hassan berkenaan dengan senarai pencalonan berkenaan dengan kawasan-kawasan panas ya pencalonan dan juga uh, KPI tadi kepada calon-calon uh, apa yang penting nak dimaklumkan di sini adalah kepimpinan itu adalah tauladan kepada kita semua. Dari itu kita harap pilihan raya umum yang ke-13 ini akan menampilkan pemimpin-pemimpin yang lebih berinisiatif, bergaya, produktif dan yang penting dapat sama-sama membangunkan negara kita. Jadi untuk setakat ini kita jumpa lagi di lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.